Assalamualaikum, anda bertemu saya lagi dalam video asas jahitan untuk saya kongsikan kepada anda. Pastinya untuk kita buat seluar ataupun kain baju perempuan, kita perlukan getah. Okey, getah apa yang kita perlukan? Untuk baju perempuan, kebiasaan getah yang digunakan, kelebaran getah ni adalah 1 inci. Saya tak nak review getah apa yang bagus untuk anda pilih, cuma saya bagi tahu fungsi dan juga dia punya spek. Biasanya kita akan gunakan getah 1 inci untuk buat band pinggang baju perempuan. Ada juga yang gunakan kurang daripada itu dan ada juga yang guna lebih, tapi kebiasaannya guna 1 inci. Jadi anda baru belajar jahit, anda kena beli benang apa ni, getah 1 inci. Untuk baju lelaki pula ataupun seluar lelaki, kebiasaannya saya ajar student saya gunakan lebar getah ni 1 suku inci. Dia lebih besar sedikit daripada baju perempuan sebab kain perempuan bagi membezakan bahagian band pinggang. Lelaki kan ganas sebab tukar getah ni kot. Okey. Untuk getah-getah lain, ada je getah lain yang lebarnya 3 suku, lebar setengah inci. Contohnya yang ada dekat saya ni lebar suku inci yang digunakan untuk buat mas, untuk nak buat tali je apa-apa, untuk cuff yang cuff getah perempuan tu kan, boleh guna 1 suku. Ada banyak lagi saiz dan pelbagai fungsi. Saya bagi tahu kat sini ada 3 jenis getah sahaja. Anda boleh cari di luar sana. Ini adalah video panduan untuk memberi semangat kepada anda belajar menjahit sampai pandai buat duit. Dari saya, Cikgu Mudamin, cikgu jahitan anda dari Akademi Jam Terbang, menjahit sampai pandai buat duit.